Surah Al-Kafirun. Dia tulis nama dia tu Kafirun kah alih dah. Tapi dalam ayat dia tak ada. Ya, nama Kafirun makna segala orang kafir. Dia orang kafir mari minta Nabi suruh semua. Suruh semua gapo ya? Suruh semua wala gile. Kafir kata ya nak bimbing nak sembah, nak sembah Tuhan boleh. Semua Allah boleh, tapi minta Muhammad ni semua wala ya rati. Gile. Pakat semualah mu semua aku ke semua mu. Mu amal ibadat cara mu buat ibadat cara ku rati. Apa aku nak buat ibadat cara mu. So tukar-tukar gitu. Akak gile mu buat aku ku buat mu. Tapi tu ayat ni lah. Kemudian mulai ada ayat surah Kafirun ni. Jawablah kes sekali agamamu, agamaku. Kita lah ni banyak duk main lagu tu lah. Duk lah Cina, cara Cina mungkin Melayu kita buat atik. Cara Sia tak kenal pun Melayu kita buat atik. Nyimbu mesti ni mesti nyimbu. Melayu kita bakal di main nyimbu atik. Tewah tu tewah ni tanding jangok tanding tu. Nak taruh apa? Nak taruh nyimbu. Timur orang pakaikan lubung atik. Tanding dengan jangok pakai lubung. Mainlah kau dicapu lah. Kau nak datang pasang pasang. Tapi ayat ni ni tak siwi capu lah. Agama Islam. Agama lemak lah ni. Ini kita nak baca lah. Kita tak nak berai kata tu. Aku nak ayat sikit-sikit sebab dia. Kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abidun ma a'bud. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين raya tadi ni ayat bismillah tepat hak peliknya kita baca sama-sama ni bismillah ke surat Quran Al-Karim hak peliknya di kalimah Allah ni kalau surat Quran Al-Majid dia tanda panjang kalimah Allah kalau Quran Al-Karim dia tak ada tanda panjang tapi dia baca kena panjang supaya yang ni dua harakat bismillah ada bismillah naiklah yang itu tulis saya hak Quran Al-Karim. Tulis saya tu tak ada tanda panjang.
Nah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, tiga depak panjang. Ul, nah, ul, qaf, nah, qaf. Qaf mukhrak dia, umiridah dalam sekali. Umiridah dalam sekali, bunyi ul. O, i, u, tebak. Lalu kita baca ni, pi, wangi. Itu bi angin. Nah, jadi kah. Wahidikah tukar makna kun ya. Pak kita ni biasanya tak pandai huruf wangi. Pandai huruf dak wangi. Tapi so lagi tebal tak pandai. Nah, kita ikut tu pula. Nah, tebal tak pandai, wangi pun tak pandai. Jadi hak tu lah. Kul ya, kul, kul, kul. Kul ya, nipi. Kalau nipi, nah, dia tak ada kuah, tak sepenuh kuah. Wangi tak? Tak. Kah putih adi, kah putih adi tak ada beza. Bahasa Melayu, kul ya. Bahasa Arab dia kena tebal. Kul ya, ku, ko, ki, ku. Ha, kalau tukar kul ya, makna makai. Kul, tu biar angin. Makai olehmu, ya Muhammad. Wahai. Ha, makai olehmu, ya Muhammad. Wahai orang-orang kafir. Ha, tak ada makna tu. Dia nak makna kul. Kata olehmu. Kecek olehmu. Ecek olehmu, kata olehmu, ya Muhammad. Wahai, wahai, orang-orang kafir. Kul. Lepas tu, kul muca mulut. Lemati, muca mulut juga. Lemati, muca mulut juga. Sukun, lemati, sukun, muca mulut juga. Bagi tak apa, muca, hak mati. Baca, muca, turut huruf tak apa dia. Nak muca berdua, kul. Yang ni pergi teban-teban kissing. Kalau pergi buat kissing, ia tu bit li. Kuli. Ha, tu bit kul. Kul jadi kuli. Kalau kita dah baca kuliar, kissing mulut lah. Kulia. Kulia. Yang ni kulia. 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 Baca surah apa dah? Surah kulia. Ha, tu bit kulia. Dekat mulut. Baca. Qul ya ayyuhal kafirun. Tak kena. Dia kena qul ya. Tak ada li. Tak ada tubik kekalah li. Nah, kita nak tubik kekalah li. Tak nak apa. Kerana. Nah, kita duk kisi mulut. Nah, salah dia kisi mulut. Dia di qul ya. Kena mati dua-dua. Mucung mulut. Eh, mati. Jadi mucung mulut dua-dua. Qul. Nah, betul lah. Lepas tu ya. Ya ni. Nah, ya, dia tak tulis alif. Dia tak tulis alif. Kelimah bahasa Arab asalnya ya ada alif. Iaitu ya nidak, ya panggil. Hei. Ha, tapi dalam Quran dia tak tulis rasak semani, dia tak tulis alif dua kali. Jadi dia hubung ke ya dengan ayyuha. Hak sungguhnya sebenarnya ya suku ayyuha suku. Ha, ini dia tulis jadi sekali. Dalam Quran rasak semani dia tulis jadi sekali. Nah. Kali ni ya tu dia tulis dengan ai. Lepas tu dia tulis tanda panjang. Ha, ya ada alif. Tapi alif tak tulis. Maka dia buat tanda panjang. Tanda panjang tu apa? Alif halus. Tanda alif. Lepas ni. Ya huruf mat. Mat tabi'i. Dia jumpa dengan Hamzah. Ha, kelima suku ke kelima lain. Ya. Ayuhar dengan ya ni. Suku dah. Bagi ngaji bahasa Arab dia tahu atau kelima suku. Kalau dia tak ngaji bahasa Arab dia tak kelima suku. Sebab ia hubung ke. Padahal ia kelima lain-lain. Ya suku. Ayyuha suku. Huruf mat. Atas alih. Atas ya tu. Huruf mat atas ya tu. Terus panjang tu. Ya. Dia jumpa dengan A. Jumpa dengan Hamzah. Maka ia jadi sini. Jadi mat. Mat ja'iz. Mufasil. Ada juga dia panggil mat ja'iz. Mufasil. Apa dia panggil? Mat, mat wajib mufasil. Ada juga. Tangi tu tulis saya. Ha, fikir sendiri tak ni. Fikir sendiri nak sabah tak apa. Tak nak sabah apa. Nah, mufasir ni makna lain. Mufasir makna lain. Mufasir bukan tulis saya cerai tak. Bukan tulis saya cerai mufasir ni. Mufasir di sini makna kelimah cerai. Kelimah suku-suku. Ya kelimah lain. Ayuha kelimah suku lain. Dia panggil mak mufasir. Baca. Nah, kalau tarik. Tayyibah. Baca dua boleh. 4 boleh, 5 boleh. Ya. Kalau tarik syatibi, baca 5 saja. Ha, kalau kita tak kenal, kita bacalah 5. Tak usah baca 2.
Rasa baca 4, baca 5, panggil lah. Qul ya ayyuhal kafirun. Rasa baca Qul ya ayyuhal kafirun. Baca betul lah. Jadi kena satu tarik tu. Kalau kita baca panjang kena dua tarik. Kalau kita dengar syahadat, ada syahadat baca Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Baca gitu ada. Nah, tapi kita tak setulah tu kita tak pandai. Orang Arab pun yang pandai, yang ngaji dua, ngaji lafaz, tarik-tarik mana-mana yang ngaji lafaz. Qira'ah mana yang ngaji mata. Ayat mana? Ayyuha Hamzah. Hamzah mukhraj dia dalam Hamzah. Hamzah lah, bukan alif tu dah. Tengok tulis saya tulis alif. Dalam Quran Majid dia tulis alif, tak ada Hamzah. Ada tak Hamzah? Ada. Ada pun ada, tak ada pun ada. Kalau Karim ya ada. Majid ada tak, tak ada tak. Lepas tu ya ada baris. Ya ada baris bunyi surat A. Tu bukan alif dah lah. Hamzah. Hamzah na A. Lepas tu ya sa'du. Ya sa'du kena buat cara baca ya sa'du ni kena buat mukhraj. Ya ni ya ada dua mukhraj. Ada dua mukhraj. Mukhraj ya mati iaitu rumat. Mukhraj ya hidup iaitu ya hidup. Ya bukan rumat. Ingat tak mukhraj? Tak lalu tu. Ingat tak mukhraj? Ya itu tadi ngaji ya mati tadi. Tadi ngaji ya mati. Ya mati bunyi kan no? Ha, bunyi kan no, mak? Ya mati bunyi. Anjir itu. Ya itu bunyi kan no? Mak, ya itu bunyi kan no? Ya. Bunyi di lidah nah. Ya, yi, yu. Kalau rusak du, ingat nah. Kalau rusak du ataupun ruh itu kan. Ya kena buat mukhraj ya hidup. Jangan baca mukhraj ya mati, tak kena lalu. Ya mati bunyi, kita baca ya ayyuha. Ah tak kena lah. Ai, tubik suara tu tak kena lah. Ah ya kena baca mukhraj ya ya hidup. Bunyi kan ya hidup? Ya. Ada bunyi buat mukhraj tu. Ai, ai, yang ada. Ayyu, ayyu. Jangan buat ayyuhan. Kalau kita baca Qul ya ayyuhal ka ay. Itu tu bit yang mati suara tu. Suara i tu, suara yang mati. Beza lah, sikit-sikit lah tapi beza. Kalau ya hidup, ayyuha. Akik lepik lidah dengan langit lalu. Sebab makhluk ya hidup, lidah dengan langit. Ayyuha. Tak kenal makhluk, ayah nak buat. Kenal makhluk mudah. Kenal suara ya mati. Kenal suara ya hidup, pandai beza situ, mudah. Biasanya kita kenal ya hidup je. Ya mati tak kenal. Kenal tulis saya ya mati tu. Sorok tak kenal. Biasanya hanya okay, kita ni tak kenal sorok ya mati. Bukan kata pula dah mati dah bunyi sorok apa lagi. Mati dah. Ya mana tengok tu. Nah, ada juga dia kata aku tu. Bukan kata ada, orang biasa tak. Guru kerak dia kata aku tu. Ah, pelik-pelik. Ya mati bunyi apa lagi. Tak kerti mukhraj, tak kerti sorok. Ngaji ikut tajwid hajar ke tu. Dia kena ngaji huruf baris makhraj sifat aduh huruf baris baris satu baris dua suara baris atas suara baris tiga baris kena kena mati kena kena suara panjang kena sadu ya habis eh seminggu dia tu budak ni seminggu dia 20 hari ni ada seminggu dia juga habis tadi ya habis reti dia lah ya habis habis saja tak reti nombong pula boleh lagi. Ayu. Buat apa dengan lidah lalu? Ayu. Ayu. Haa. Dia orang am lah panggil. Ayu. Makhrak. Tengah lidah. Dengan langit. Haa. Pia itu lah. Ayu. Ayu. Ayya. Ayu. Ayu. Yang ini bunyi ayu. Nah, kalau bunyi ay. Bunyi suara i tu. Dia matilah. Tak kena tu. Lepas tu ha. Yu tu muncul mulut. Lepas tu ha. Ha tu. Ha, tanya. Tapi dia berjumpa dengan hamzah wasal dan huruf mati. Maka huruf mat tu tak bunyi zahwe. Tinggal pandak. Tinggal huruf ha dengan la mati. Hal. Ayyuhal. Ha, alif pertama tu, alif lepas pada ha tu, alif huruf mat. Ha.
Alif yang kedua tu hamzah wasal sebelum lam mati tu. Hamzah wasal. Dua-dua tu tak baca dua. Karena wasal huruf mat ke jumpa hamzah wasal dan huruf mati tak baca huruf mat, tak baca hamzah wasal. Tinggal ha saja. Pandak-pandak. Hal. Jangan macam banyak tak kena. Kita tengok tulisan ni. Ada huruf lebih banyak. Tapi kalau kita baca saja tak tahu tulis ke mana. Tulis ikut suara haula ta hal. Qul ya ayyuhal. Alif Fatih tak tulis ya nah. Kita nak tulis ya eh gapo-gapo ni. Fatih sini. Sini kita pi kita baca ni kita duk Fatih. Tengok dia tulis mana. Kadang-kadang banyak orang tulis kok eh tak kena. Oh mudah ya sudah kuliah. Oh ama belik apa mo tak belik dia tulis mana tulis we. Tak belik semua. Tapi tulis tak kena. Tak alif dosa. Rosak Usmani tak turut tak alif. Eh kalau tak tulis turut Usmani tak alif. Dia kena ada cukup. Cukup huruf. Siapa Rosak Usmani? Huruf cukup. Mengikut hak Rosak Usmani semua. Maknanya kira di huruf saja. Huruf lebih. Huruf cukup. Huruf kurang. Huruf mana. Huruf potang. Huruf ada. Huruf tak ada. Tak kira. Turut je. Turut je. Kena turut semata-mata. Kita tengok kelima tu kalau tak suka tu. Ada so dalam ni. Ayyuha. Hal. Lemati. Lam. Qamariyah. Kerana jumpanya. Kaf. Huruf Qamariyah. Kelima kafirun. Kita tengok nama dia lah atas. Surat dia tengok nama dia. Tak ada alih. Karim ada tak alih? Nama dia ada tak alih? Ka ada tak alih? Karim eh? Nama surah dia tu. Alif alif sa ni alif halu. Dalam ayat dia alif wah ni. Dah halu. Alif halu tu bukan alif. Tulis sa tu ganti alif sa. Masuk dalam bahagian nuqatul. Nuqat baris. Cara nulis ya kalau tak berbaris semua tu. Hak dalam nama dia tu kafirun ya ada alif. Hak dalam ayat dia tak ada alif. Kalau buat baris semua tu. Tak ada berbaris. Ini tak berbaris. Huruf alih tu tak ada. Dalam kafirun hak lek bawah ni, hak dalam surah ni tak ada alih. Ya tulis cara tulis tak ada. Maknanya kah hubung dengan fa lalu dah. Kalau lain nama ya kah hubung dengan alih. Lepas tu fa suku. Tengok eh support tak tu. Support tak tu. Ha tu hak lek bawah dalam ayat ni orang panggil Rosam Usmani. Rosam Usmani. Ni Rosam Usmani sungguh dia tulis aku ni. Kafirun tak ada alif. Pas kita nak tulis ayat Quran, nak tulis rupa ni. Yang ni tulis rupa kafirun hak dalam nama dia tu. Kena tulis rupa dalam ayat ni. Nama dia tu ya nama hak dah panggil bukan ayat Quran, bukan tulis saya daripada ayat Quran. Tulis saya mengikut kaedah bahasa Arab nama dia. Kalau dalam ayat ni tulis saya mengikut Rasam Uthmani. Alif tak ada. Kah hubung dengan fa. Kalau tak ada baris kita baca tak ada baris sahabat eh. Yang main dulu Quran masa Nabi tak ada baris. Baca kena? Baca panjang eh. Mula-mula timbul baris, baris saja ya. Alif halus tu tak ada ni. Khalil bin Ahmad baru boh alif halus tu. Dan apa? Baca kafirun ni ada alif semua. Semua dalam Quran tak ada kafirun hak tak panjang. Panjang semua maka Syekh Khalil bin Ahmad ubuh alif halus. Apa yang tak tulis alif lalu panggil alif sah sepuluh dalam nama dia di atas tu? Kenapa? Tak alif. Kerana bukan Rosak Usmani. Kalau atas tu. Kalau tulis lagu tu, tulis alif tu bukan Rosak Usmani. Dia tak alif tulis alif. Dia kena tulis kah dengan fa lalu lah. Baca? Baca panjang. Baca ada alif. Tulis tak ada. Ada cara nulis. Jadi sini, dia tulis alif tu tak cukup. Tak cukup satu huruf ni tu alif. Dia baca? Baca kena wik ada. Dia tak suka baca dengan tulis. Lepas kita tengok ni alih halus dah nak alih halus dah tu. Hak tu hak baru dah tu. Hak masa sahabat Rasul Usmani masa sahabat dia tak ada baris, tak ada titik, tak ada kerah pun. Tu Rasul Usmani tengah alih tak ada. Ani kafirun. Pas ini baca kafirun jadi mak apa? Mak tabii, mak tabii. Kafirun mak tabii. Macam mana? Dua harakat. Dia panggil mak asli ataupun mak tabii. Kalau masa Nabi nak panggil mak apa? Masa Nabi tak ada panggil nama mak ni tak ada, tak ada. Baru ya.
Masa Nabi ilmu tajwid tak ada. Baca ayat tajwid ada. Ilmu kaedah, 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 kaedah tu tak ada. Ulama masa Khalid bin Ahmad ni buat. Nasru bin Asim buat ni. Nama-nama ni. Timur nama-nama ni. Ni panggil gapo, ni panggil mat. Mat gapo, mat mana panjir. Panjir gapo, panjir hak bahasa asal. Asli, panggil mat asli. Mat apa lagi? Mat tabi'i nama dia. Mat tabi'at. Panjir dua harokat ke. Qul ya ayyuhal kafirun. Paris pun tak ada. Masa sahabat, masa Nabi tu tak ada paris, tak ada titik. Ada huruf saja. Titik pun tak ada. Dia bagi kita wave habis. Paris nak tulis mana? Kita tulis kaf, lam, ya, ayyuhal kafirun. Tulis tak ada paris, tak ada titik. Boleh baca tak? Boleh baca. Orang Arab boleh baca. Sahabat boleh baca. Kita tak boleh baca. Kafi. Fi ni mukhrat dia. Bibir mulut dengan gigi. Batin bibir mulut bawah dengan gigi. Atas. Dengan gigi api atas. Run. Ru. Kalau run lah. Tumak tabi'i. Kalau wakah. Run. Run. Itu dia panggil. Mat aridi lis sukun. Boleh tiga aja sini. Iaitu dua rakat. Empat rakat. Ni rakat. Run. Itu mulut. Mulut ru kena mucung. Panjang mucung. Suk hujung mucung. Haa tu kita duk kena baris-baris-baris tu. Baris rakpe makna gapo. Ridwan. Baris rakpe makna gapo. Anas. Baris rakpe makna gapo. Syarif. Baris rakpe makna gapo. Jaafar. Mucung bibir mulut ru. Ru. Tapi ak dia lagu tu dah. Lepas tu wah mati, mak tabi'i mulut mucung supongan urat peru. Lepas tu nu mati. Mati kena wakah, mati asal, mati kena wakah, tak kira. Dia kena turut mulut hak tak pair dia. Tak pair dia mucung, dia kena mucung habis. Run. Tu situ, wak mukhrat nu. Nah, sini banyak ke lari. Qul ya ayyuhal kafirun. Kalau tu bit ruan lagu tu. Kalau tu bet qul ya ayyuhal kafirun. Tu bet gerak tu. Run tak sudah kita tenung ruan. Punah suara. Ini jaga nah. Qul ya ayyuhal kafirun. Isuk ujung. Tu nah. Ayat pertama. Ayat kedua. La mak mak jaiz. Hak siap dah tu. Mak jaiz. Karena huruf mak dijumpa dengan hamzah. Huruf mak dijumpa dengan hamzah. Mak jaiz. Mak jaiz. Baca 2, 4 atau 5. Maknanya kita baca 5 karena 2 tarik masuk masuk lah. La a. A. Hamzah A. Lepas A mati. Mukhrak di tengah halkung. A umi halkung. A. Bawah su kali. A. Yang ini naik ke hidung. A. La. A. Budu. Naik ke hidung lalu. A. Popa. Kalau kata hidung tak bunyi. La. A. A. Kat hidung. Tak boleh. Bukan naik ke hidung tak boleh. Tekak. A. Lepas tu air mati. A. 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 Ayat itu tengah halkung. La a bu mucung mulut bu dua bibir mulut batu mucung dua bibir mulut mucung bu du mucung mulut hujung lidah dengan gigi du ma mak tabi'i dua rakat ma ma patah ayat hujung ma ta ta patah air mati ta tu biar angin. Air atas. Lebih angin. Lepas tu air mati. Tak. Lu tekak. Yang naik ke hidung. Tak. Naik ke hidung tak boleh. Tak. Tak. La a'budu ma ta'budu ta'. Tengah halkung. Lepas tu bu. Mucung mulut. Du. Mucung mulut. Lepas tu wa mati. Sama dengan. Nung mati. Kana wakah. Ma'arik li sukun. Tiga wajah.
Ala a'budu ma ta'budun. Yang ni buat lari mulut. Buat lari mulut. Duan. Banyak kaca gitu. La a'budu ma ta'budun. Bu duan. Punuh lalu. Kena wisu. Sobah-sobah. Yang ni ada. Ta'budun. Yang itu bit ta'budun. Ya tak payah kali. Tapi kita buat mudah doa tak boleh. Ikut aja, ikut buat guana. Tak ada kaedah, tak ada belajar. Boleh puasa lebih-lebih lagi. Baca Quran banyak bulan puasa, bulan baca Quran. Bacalah Quran sebanyak mungkin. Bacalah we boleh 2 juz, 4 juz sehari. Bacalah sebanyak-banyaknya. Tak ada sore buk ali royak. Baca Quran we kena, boleh puasa boleh baca Quran we kena. Bacalah sekena-kenanya. Jok yo. Mati tengok dalam fit, dalam lain, dalam fit, dalam lain. Bulan Ramadan, penduan puasa, penduan Al-Quran, cungan Al-Quran, hayo yo. Ada cungan Al-Quran hai tuk-tuk. Ada ke royak aku pelik anu dah. Baca mana tu? Orang tak ngaji boyak gitu. Babo boyak gitu. Ustaz tu boyak gitu. Baca Quran banyak, baca Quran banyak, baca Quran banyak. Tok imeh boyak ke tu, tok otik boyak ke tu, tok bila boyak ke tu. Baca Quran baca baca. Kena kena hak teruk kali, baca ya kena tu mana-mana sa. Ya masuklah Quran mana-mana 7 perkara tu. Kita tak reti pun tak apa, ya kena yang betul le tu. Quran mana-mana. Ukur tinggi ukur dengan Quran. Urus lewat tak kena. Huruf lewat tak kena. Muka kira ah. Ada tu masuk tu kira ah 7 tak kira apa kira asyik. Ada kira apa kira coba. Tak asyik nafik. Tak nafik. Abu Umar masuk lah kau tu ikut tu. Baca banyak lah. Baca lah. Kita orang muslimin dan muslimat. Bulan ni bulan yang mulia. Yang bulan yang baca Quran. Bulan Al-Quran diturunkan. Maka sebanyak-banyaklah kita baca Al-Quran. Sebanyak mungkin. Terus baca banyak-banyak. Tak ada. Kita belajarlah Quran. Baca, we kena. Ada. Mana dah tu? Kerasai, kerasai. Kerasai lah, kerasai. Jadi, jadi orang lupa situ. Mana dah tu? Ada orang yang narung situ. Bulan bulan Ramadan Karim. Bulan bulan Nuzul Quran. Maka bulan ni banyak-banyaklah kita baca Quran. Ada seorang bu. Bulan ni bulan Nuzul Karim. Bulan Nuzul Al-Quran, Ramadan Karim, bulan ni bulan yang kita belajar Al-Quran. Kita bacalah Quran, we kena banyak-banyak. We kena, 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 kena. Tak ada ayat. Belajarlah baca Quran, we kena. Tak ada ayat. Nak kena Quran lah kita buka orang Arab. Oh tak apa tu, hepeh. Kita orang buka Arab ni tu hepeh atau kita buka orang Arab. Baca tak kena pun tak apa tu hai-hai belaka. Tak apa lah maya kita duk baca Fatihah. Kita tak kira Fatihah baca Pak Atik Thai lah. Hai-hai tu kita nak baca Fatihah. Patik Thai rumana cak tu Thai lah Fatihah. Dalam maya. Boleh tak? Atau kita ngaji nyanyi lagu lah Bandung lah maya. Memofa. Dalam maya. Ha tu hai-hai kita nak baca Fatihah. Kita tak pandai macam baca memofa. Yang ni buat tu hai-hai lah, tu hai-hai. Sungguh tu hai-hai. Tapi tu hai tak sih, baca tak kena. Duduk baca, makai oleh mu ya Muhammad. Kul ya ayuhal kafirul, kul ya. Makai oleh mu ya Muhammad. Tu hai ayat, so kul ya kita, kul ya makai. Ayat yang ketiga. Wala. Wa, makrak bibir mulut. Bibir mulut sepik. Wa. Sepik lepas tu buka. Wa. Jangan muncul. Wa. Wa. Wa lu. Wa la. Wa la. Wa. Kalau wa tu wa. Ia tak ada wa. Ia ada wu. Ucap dengan wu. Wa. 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 Sepik saja lepas tu buka. Tapi orang rak yang oyak sepik mulut. Tak rakyat yang oyak tak muncul mulut juga. Mekrak wa muncul mulut. Tapi tak ada temung gila. Orang yang urai baris rumah muncul mulut tu. Ada orang yang urai. Maksudnya kira urai mekrak wa muncul mulut. Tak ada orang tanya tu. Baris domoh tu makna gapo? Tanya dia tak ada bayak ke arak. Tak ada arak. Banyak ke arak tak bayak.
Mucung mulut atau untuk bagi tak pakai wu. Ha, tu mucung hanak sepik mulut. Kita orang Jawi ni panggil sepik. Tak usah panggil mucung lah. Tukar baris domoh. Orang ngaji baris domoh dah ya termucung. Dah baris domoh. Lepas tu mukhlak waw. Dia tak panggil lah domoh. Takut tukar dengan mucung mulut tu. Tukar dengan baris. Maka mukhlak waw nak panggil sepik. Bibir mulut. Bibir mulut sepik. Wah. Lepas tu buka. Sepik lepas tu buka. Wah. Ha, rupa-rupa nak tubik mucung. Tapi kita tak usah panggil mucung kerana takut tukar dengan baris. Ha, waw ni mucung mulut. Wu. Tu. Bagi tak pair dah. Kalau ni bagi tak atas. Bagi atas kena buka. Buka lebih mulut. Wah. Sepik lepas tu wah. Buka. Kerana bagi patah mana buka. La. La mat. Mat ja'iz. Kerana huruf mat alif jumpa dengan hamzah. La. Lima harakat. An. An ni. Hamzah. Atas A. Hamzah buka A. Lepas tu nun mati. An. Lepas tu pergi jumpa dengan ta. Baca dia kena jadi ikhfa susuk nun. Lagu mana baca susuk nun? Tak bunyi nun. Tak bunyi nun. Bunyi dengung saja. Hukum nun mati dah lima. Satu, ikhlab. Dua, idram bila guna. Tiga, idram ma'al guna. Empat, izhar. Lima, ikhfa. 15 huruf. Adik dia 15 huruf. Baca mana? Baca nun mati tak bunyi, bunyi dengung saja. A apa tu? Wala an. Jaga yang ni agak panjang. Kalau wala an. Tu ke alih pula. An a apa tu lalu dah. Ha. Ada temu ngata orang panggil kubra. Kenapa kubra? Kerana mukhrak nun dengan mukhrak ta dekat. Takut jadi nun kelik. Dia panggil kubra. Kalau kita buat mukhrak ta, jadi nun kelik. Antum. Ha, lidah kita nak pergi buat tu. Kerana dia dekat dengan nun. Ha, tak say. Tak say buat mukhrak ta, tak say buat nun. Nak buat ikhfa. Aku nak ikhfa. Susu. Nun tak bunyi. Kalau buat izhar, bunyi nun. Kalau buat ta, idgham. Ini nak jadi idgham ni sambil panggil kubra ni. Ya tu jadi antum. Ha, ada juga orang bawa gitu. Wala antum. Antum alih. Alih buat lidah nah, jangan buat lidah. Antum. Ta tu be angin. Ucung tu. Patu mi mati. Ha, budak ni lepas lagi awal tu ang eng ong bang beng bong tu. Wala antum ni. Osman. Antum ah. Tum. Ha, tak ada bagi angin dek. Tum. Yang baca tum. Tak ada, tak ada. Lekro eh tak ada. 30 juz saya carilah tak ada. 30 juz ada suara bagi tak peso ya tum. Tum tak kena ah. Eh? An en on tak kena eh. Kalau bunyi lagi krek sun, krek kosang. Ha, kena hubung lagi sebulan. Tak kena klik. Nek mari Zerah sok mau boleh klik tak boleh. Kalau duk bunyi an en on lagi Saifu. Ha, kalau bunyi lagu tu, tak sung eh. Tak nak klik. Tiok ambil dengan mek. Mek untuk kerja suruh atam atam mai ngaji. Tak saya ke mek. Tak saya lah buat widak kena baca. Anak kali baca. An en on ban ben bon ni reti dah ni reti dah. Kalau antum tak kena. Antum. Tarak petu. Masuk mi mati. Tum. Tak ada tum. Lekor tak ada tum. Tum tak ada. Ha, tu. Apa tu? Mi mati. Mi mati. Izhar syafawi. Eh. Kerana jumpa dengan ain. Lain daripada bo. Lain daripada mi. Izhar syafawi. Atuk mulut rapat. Biasa. Antum. Ha, tu. Ha. Ah, ha, ya tak tulis alif dah. Tapi ya tulis alif aluh tu ganti daripada alif sa. Karena alif sa rasa semani ya tak tulis. Baca panjang dua harakat. Orang panggil mat tabi'i. Alif. Ah, ha, ah, ha, patu ha tu lelaki. Ah. Ha, mat tabi'i dua harakat. B. Ba kising B. Ah, ha, B. Du. Darak pedu, dah muncul du. Wa mati itu. Mat tabi'i. Wow.
du na na buka mulut na ma ma jaiz kerana huruf ma dijumpa dengan hamzah kalimah lain ma a a hamzah ha a hamzah buka mulut patah ain mati a bu du muncul dua-dua sini mati kerana wakaf bud bud dah mati qalqalah jadi qalqalah kubra bud bud bunyi dah mati bunyi qalqalah da bud qalqalah ni bunyi dekat-dekat dengan baris atas dah atas dah bunyi da bud satu dan satu lagi boleh bud bud pak bud ni jaga jaga baca Naknya bud ma a'bud dekat-dekat dengan bagi atas dekat-dekat bagi atas mulut buka lah bud alu bud bud tu hak tu dekat-dekat dengan bagi atas hak tu hak tu hak-hak Ibnu Jazari baca kalau mengikut cenderung kepada huruf sebelumnya boleh kita nak baca tapi biasanya bud biasanya gitu nah ولا أنتم عابدون ما أعبد. Betul. Itu ayat yang keempat. Ayat yang keempat. Wala suku tadi juga lah. Wa buka pipi mulut, buka mulut. Lepas tu la la mak jaiz. Karena kejumpa dengan huruf mak kejumpa dengan hamzah kelima lain mak jaiz. Dua, empat atau lima. Lepas tu na, ana. Ana tu mak apa ya, ana? Ada mak an, a tu hamzah biasa, na, hamzah kotak. Lepas tu na, dua rakat panjang. Lalu kita wakah panjang. Lalu kita wasah pandak. Huruf mak tak ada. Na tu, na, ana. Kelima ana, tiap-tiap kelima ana hok mutakallim wahdah. Maknanya aku. Aku orang kecil. Aku orang kecil. Dan tidak aku penyembah bagi barang yang engkau sembah. Ha. Dan aku tidaklah aku ni peribadat kepada barang yang engkau ibadat. Ha. Aku, anak eh. Kalau mana aku lagu ni, semua dalam Quran, pia wasa, baca, pandok. Lima anak ni. Dalam Quran ni, tajwid. Kalau nak baca dalam bahasa Arab biasa pun boleh. Dalam zangi pun tak apa. Dalam doa pun boleh. Kita nak baca pandak. Tak apa. Tapi baca panjang pun tak apa lah doa. Tapi dalam Quran nak baca pandak. Tajwid dia panggil. Tajwid. Ikut temu lana. Hak mana aku ni. Hak bukan mana aku. Kena baca panjang. Ya ada 4 kelima dalam Quran. Nek 5 kelima. Anak ke apa? Iaitu anasiya, anamila, anamila ada yang temu ni, anamina, koi apa? Anamila minal koi, al anamila minal koi. Ana ni makna ujung jari, anasiya makna manusia, anaba makna gati, anabu makna gati juga, awak masuk wah dalam nyamuk. Lepas tu anama, satu lagi, koirul anam makna manusia. Dalam kelima, dalam surah apa surah Ar-Rahman khairul ana khairul anam ada anami fiha ada anam anami sebaik-baik kejadian makhluk anami ada ana juga tapi hak tu bukan dengan makna aku tak hak tu baca panjang semua lima kelima lah Quran eh lepas tu, hak ni baca panjang pandok. Hak ni baca pandok. Majid yang tulis tak kosong? Tak ada. Ha, kena ingat lah. Kena kerti. Payah sikit. Ha, kalau Karim, dia tulis kosong. Kosong dia ada dua. Kalau istilah Quran Karim, kosong dia ada dua. Kosong panjang dengan kosong bulat. Bulat ting. Kepet tek.
Nak ibu bulat ting kau ibu kepek mek. Ah bulat ting sa. Pak bulat ting tak baca sakmo-sakmo. Pak bulat tanya bulat bujo. Bulat bujo ni ya baca piye wakah ya baca. Piye wasah ya tak baca. Dak apa kelimah ni. Pergi tengah jidah lah. Dah lepak. Pak apa tu? Pak rosam. Tajwi. Pak habis dah tu. Kitab kori kanak-anak tu. Ada dah tu. Lelaki tu. Tapi dalam kitab tu ya istilah tulis ser dia tak cerak mana. Cuma kita kena ingat kaedah dia lah. Ana. Ya wakaf panjang ni. Wala ana. Wakaf nak tapi ni. Kalau wasah. Wala ana abidun. Ana abidun. Ada ana a. Yang ini ana a. Ha, baca tu wasa lacak anak-anak dah. Tapi dia tengok lah surat wasa i. Tak kena siapa. Tengok lah surat dia tak tulis pun lah. Ana lah nak ada alih kita tak baca ni. Ha, dia tak boleh baca ni lah. Lepas tu a. Mak tabi'i alif. Lepas tu bi isi mulut. Lepas tu dun. Dun bagi dua. Dun kadun. Afnan. Dun kadun. Hefu dun kadun. Wan. Ridwan. Saifu. Apa Ridwan? Muhammad Ridwan. Du kadun. Dun kadun. Dun kadun. Dun kadun. Bahaya-bahaya ni. Oh ni, baca tu tak kena klik kosang lah. Terpulai lagi sungguh lah. Wala ana abidun. Dun. Lepas tu ia jumpa dengan mim. Ha, jadi, mak tabi'i. Mak ta, apa mak tabi'i? Tukar. Jadi, idgham ma'al gunnah. Jumpa dengan ya wa minum. Pagi dua makna ke apa? Pagi dua? Pagi dua makna ke apa? Ini biar. Sal-sal ke. Nun mati hak dak tulis. Ha ni nun mati jumpa dengan mim. Kena baca nun mati masuk dalam mim. Ilat. Dun jadi dum. Dum abidum patut deng tik idgham aguna. Abidum kata mulut patu ma baru tepik ma. Dengung tik. Wala ana abidum ma abadtum. Dum kata mulut lalu. Asal dia dun. Lepas tu temung amin, dum. Kau nak mati tajwid ni. Kalau hubung bulan lagi nak hubung nak naik tajwid atas ni. Tapi nak duduk tambah sebulan lagi. Lepas tu ma, mak tabi'i. Lepas tu a, bad. Dah mati, kau kalah. Kita mengatak. Kena jadi idgham. Idgham ke apa sini? Munajjal isain. Kenapa idgham tajjal isain? Mukhrak tula. Da dengan ta. Mukhrak tula. Dia panggil idram. Mutajah nisai. Ma'abadatum. Tak boleh baca lah. Kutu izhar. Kena baca. Ma'abadatum. Lepas dah. Pihak tulis. Kena tulis tak? Kena tulis. Jadi kita tahu cara baca. Abadatum. Ni ada da ni. Idram tajah nisai ni. Kita tulis. Da mati. Abadatum. Dia baca. Abadatum. Kita uti sekat tu dulu. Nah kita baca sekali. Dengar ruak ayat lagi minggu lepas itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan hiu. Hir. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Panjang ya. Budak-budak saya baca. Senyak ni, tunggu kokoh ni saya baca dah. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. ولا أنتم عابدون ما أعبد
wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abidun ma a'bud lakum dinukum waliya din sadaqallahul azim barakallahu fiikum.